Angka kematian melibatkan rakyat Palestin di semenanjung Gaza dan tepi barat kini mencecah 2,383 orang. Kementerian Pertahanan sedia mengambil veteran Angkatan Tentera Malaysia sebagai jurulatih program Latihan Khidmat Negara PLKN 3.0. Persatuan Bola Sepak Malaysia FAM tidak mempunyai perancangan untuk menggunakan stadium lain bagi aksi final Pesta Bola Merdeka membabitkan Malaysia dan Tajikistan pada Selasa ini. Laporan penuh di saluran 501 dan astroawani.com.